Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua viewer kita di luar sana. Kita kembali lagi dalam Jemah Talk. Okay, so hari kali ini saya ada seorang pakar psikiatri yang akan berjemah-jemah dengan saya. Berjemah ni bukan nak membawang ke, nak mengata orang ke, tak. Jemah ni it stands for Jom Sembang Mental Health. So kali ini kita akan berbincang tentang stigma masyarakat terhadap penyakit mental. Okey, sebelum ni saya ada jemput seorang pejuang bipolar disorder iaitu Zakira Zakaria, dan kami ada sentuh tentang stigma terhadap pesakit mental dalam perkahwinan. Jadi dari situ kami ada memberi sharing lah pengalaman kami macam mana kami menerima stigma tersebut dan macam mana kami uruskan lah. Dan sangat pelik sebenarnya doktor ya bila sebelum berkahwin tu ada yang mengatakan macam kau tak sepatutnya memberitahu public tentang sakit kau, sakit mental kau kan, sebab nanti kan tak ada perempuan lain sukakan kau. So dan selepas perkahwinan pun saya ada terima stigma yang sama lah. Ada yang memang betul-betul nampak dekat komen Facebook tu dia mendoakan penceraian saya dengan isteri disebabkan dia takut isteri saya dizalimi ke apa ke. Tapi sedangkan kami bahagia je, tak ada apa-apa masalah. Jadi sebelum kita sentuh tentang tajuk tu, kita akan self introduction sikit lah. Okay. Nama saya Muhammad Farid Nazrin, berumur 27 tahun dan seorang pejuang schizoaffective disorder. Right, doktor? Okay. Doktor boleh introduce diri doktor? Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Dr. Rozan Nizam Zakaria, selalu orang panggil Dr. Nizam, pakar psikiatri Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, bekerja di Kuantan dan dalam masa yang sama juga banyak menulis sama ada di platform media sosial dan berkongsi di YouTube channel saya dan juga buku saya berkenaan isu kesihatan mental. Dan terima kasih juga Faris kerana menjemput saya untuk beraya secara online dengan Faris hari ini. Alhamdulillah. Berjemaah. Ya, kita berjemaah bersama-sama ya raya ni ya. Okay, so bila doktor bercakap tentang penulisan di Twitter dan sebagainya kan, saya sebenarnya salah seorang peminat doktor lah. Pada 2016 waktu tu saya baru saja kena diagnose dan saya rasa macam ini stigma pada diri saya sendiri jugalah. Saya macam lepas ni masyarakat dah tak boleh nak terima aku. Lepas ni aku dah tak ada kawan, nanti mak ayah aku pun anggap aku sebagai seorang anak yang gagal kan. So itu stigma saya terhadap diri saya sendiri. Tapi bila saya baca buku doktor, tajuknya Aku Nabi Isa, refleksi Wat Sakit Jiwa ya doktor, macam mana? Saya ingat Aku Nabi Isa je. Refleksi dari Wat Sakit Jiwa. Refleksi dari Wat Sakit Jiwa. Jadi buku tu telah memberi sesuatu harapan dan juga semangat lah untuk saya berjuang. Kalau misal kata Allah tak temukan saya dengan buku tu, saya rasa saya tak buat Jemah Talk ni. Masih lagi memberi stigma pada diri sendiri ya doktor. Jadi itulah sepanjang saya didiagnose doktor pada tahun 2016 sehingga sekarang, memang tak dinafikan walaupun saya dah stabil macam ni kan, orang tetap memberi stigma kepada saya. Macam orang yang pesakit mental ni tak boleh nak bekerja. And then bila saya bercerita tentang saya punya simptom halusinasi atau delusi, mereka akan memfitnah saya, mengambil dadah ataupun apa orang panggil minum air daun ketum. Itu pun makan pil kuda. Saya pun tak pernah try benda tu, jadi saya tak tahu macam mana rasanya halusinasi dengan dadah-dadah tu. Jadi stigma ni adalah sesuatu yang sangat menyakitkan lah doktor. Jadi pada viewer sana mungkin dia tak tahu stigma tu apa benda kan. Jadi boleh tak doktor tolong terangkan pada viewer kita, what does it mean by stigma? Stigma ni kalau dalam biologi saya rasa dia ada berkenaan dengan tumbuhan ya. Tapi kalau berkenaan dengan mental health ni macam mana pula doktor? Okay, terima kasih Faris. Sebenarnya bila cakap tentang stigma, kita dah sebut lama tentang stigma ni bila kita deal dengan kesihatan mental. Sebab kesihatan mental dengan stigma ni dia macam adik-beradik, dia macam selalu dikaitkan bersama. Semuanya selalunya saya sebut stigma ni dalam konteks sebagai seorang profesional dalam bidang ni. Tapi hari ini saya rasa discussion kita tentang stigma ni sangat special sebab saya bercakap dengan seseorang yang melalui
first hand experience tentang stigma ni. Dalam teaching saya selain pakar, saya mengajar juga. So kita mengajar doktor yang nak jadi pakar psikiatri, kita mengajar medical student yang nak jadi doktor. Antara benda yang kita tekankan adalah tentang isu fighting the stigma apart from fighting the illness itself lah. Jadi this is kita panggil apa, the real life experience yang kita kena deal with. Semuanya kalau kita nak faham stigma secara ringkas, sebenarnya basically apa-apa sahaja perbuatan, percakapan, tindakan yang mendiskriminasi, menghina, diskredit atau kita panggil meletakkan konotasi yang negatif terhadap mereka yang ada condition-condition yang tertentu. Kalau dulu-dulu orang kaitkan stigma ni dengan penyakit-penyakit berjangkit, contohnya orang yang ada kusta, sebagainya. Tapi as penyakit tu dah tak banyak orang cakap, dan orang start second wave of stigma, which is mental illness, yang mana selalunya orang kaitkan orang yang mental illness dengan satu level yang spesifik. So kalau yang kita biasa dengar, orang tak waras, gila dan sebagainya. So it's hard to swallow, tapi itulah hakikat yang ada. Dan in fact, itu antara gist dalam buku yang saya tulis untuk orang faham the other side of the story, what really happened behind orang yang ada mental illness. So saya pun sebelum ni pernah tulis tentang stigma banyak kali, dan saya sebut perbuatan labeling orang yang ada mental illness ni sebenarnya bukan benda yang baru. And in fact kalau bagi seorang Muslim kita tengok dalam Al-Quran, banyak kisah-kisah. Saya pernah tulis, saya kata ada 41 ayat kalau kita search dalam Al-Quran, kisah bagaimana Nabi ataupun para rasul dilabel sebagai gila. Apa point orang nak label Nabi sebagai gila? Satu je point dia. Point dia adalah bila orang tu dicop sebagai gila, therefore orang lain dah tak nak berkawan, tak nak dekat, tak nak follow dia. So it's an act of discriminatory in essence lah. Cuma hari ni dia datang dalam bentuk yang sedikit berbeza. Apa yang Faris cerita tadi tu is a real life experience, dan passion laluinya dalam bentuk-bentuk yang berbeza. Ada diskriminasi dari segi kahwinan, kerja, belajar. Saya ada kongsikan dalam cerita saya baru ni, kisah bagaimana ada passion cerita orang tak nak duduk sebelah dia pun sebab takut apa kita pun tak tahu, takut berjangkit ke, takut passion ni tindak ganas ke dan sebagainya. So stigma ni is a real life experience, setiap orang melaluinya dengan keadaan yang berbeza. Jadi doktor, bila doktor bercakap tentang Twitter kan, jadi Twitter ni adalah sesuatu platform social media yang sangat luas doktor. Kita boleh tengok apa yang orang tulis kan. Kalau misalnya kata follower kita ataupun orang yang kita follow tu like sesuatu atau share, retweet sesuatu, jadi kita boleh nampak walaupun orang tu kita tak kenal kan, dia ada macam, baru-baru ni macam saya ada sedar dia jadi satu trend tau, bila orang kata macam mental illness ialah contohnya macam mental illness ialah makan Coco Crunch tanpa susu, mental illness ialah pakai kasut tanpa stokin. So macam bagi orang yang tak ada mental illness, dia akan anggap benda tu sebagai macam lawak, bahan lawak. Biasalah orang nak melawak kan. Tapi bagi orang yang memang ada mental illness, benda tu sangat triggering tau. Dia macam kenapa kau kena kaitkan mental illness dengan benda yang orang lain buat yang dianggap pelik. Doktor faham kan maksud saya? Jadi tu yang saya tanya tu, sebab dia it's like a wide range of stigma. Jadi saya tak tahu dari mana stigma ni datang. So mengikut pengalaman doktor sebagai seorang pakar psikiatri kan, mungkin doktor boleh ceritakan macam mana wujudnya stigma ni dan how does it exist? Itu yang interesting, Faris. Kita bercakap stigma ni dari sudut yang sangat negatif, tapi ada setengah orang dia rasa perbuatan dia yang kita label sebagai stigma tu, dia rasa it's not something yang very serious. Dan contohnya kalau saya boleh sebut secara terus, contohnya ada orang yang jadikan penyakit mental ni sebagai bahan lawak untuk comedy show. In fact saya pernah berjumpa directly dengan komedian yang terlibat dengan industri ni, dan saya sebut one thing yang saya nak harap daripada mereka adalah please do not use mental illness as your sebagai job materials anymore, because there's nothing funny about having mental illness. So it goes back to kenapa benda ni berlaku. Pada saya
kalau kita nak sebut macam mana dia berlaku, dia kompleks, maknanya it happen on so many levels, daripada level individu kepada sistem itu sendiri. Maksud saya, kalau contoh individu ni, pertama mungkin sebab ignorant, simply out of ignorance. Contohnya memang contohnya kalau pada kita kita tahu mental illness, contohnya Faris sendiri mungkin boleh sebut pasal bipolar, schizoaffective depression, sebab kita ada some idea different forms of mental illness. Tapi pada orang yang memang tak tahu apa-apa, dia have no idea. Saya ambil satu contoh, Faris. Antara tugas saya dalam deal dengan pasien ni, kita kena buat posting yang berbeza. Antara posting yang saya pernah buat adalah merawat pesakit mental di penjara. So kami pernah pergi ke penjara, and then belum masuk penjara kan kita kena lalui stages by stages, kena screen dan sebagainya. So salah seorang petugas di situ nampak kami, dia tanya daripada mana? Dan kami cakap kami daripada hospital sekian-sekian, datang untuk review patient psychiatry lah. And then dia kata, oh nak tengok patient gila. Lepas tu kita correct them. Kita kata bukan, kita nak tengok patient yang ada mental health problem. Sebab ini sebahagian daripada tugas kita. And then dia jawab, oh betul lah tu, sakit gila lah tu. So sometimes dia memang clueless about apa yang we are dealing with. Sedangkan kita bercakap tentang an illness yang ada biological basis, yang ada kompleks sistem, kompleks management dan sebagainya. So satu itu ignorance. Kedua, kalau kita tengok how media ataupun macam mana orang portray mental illness itself tu pun menjadikan sebab orang jadi salah faham terhadap mental illness. And sebab ada study menunjukkan almost 70-80% of media portrayal of mental illness ni biasanya dia akan tunjuk sama ada something yang ganas and atau something yang kita panggil horrible ataupun menakutkan lah. So anywhere, Malaysia ke, international ke, Hollywood ke, dia akan tunjuk benda yang sama. Yang seterusnya, sometimes it's about individual, Farid. Maksudnya dia tahu, tapi because saya sebut jenis yang memang jahat mulut, maknanya memang jenis yang tak tapi memang kalau kita sebut akhlak tidak menjaga akhlak dengan baik, maknanya tidak bersifat menghina orang lain. Dan another thing yang kita juga perlu lihat, sometimes kita kena akui the system itself tu pun boleh groom stigma. Saya ambil satu contoh, sistem pendidikan kita tidak meraihkan kanak-kanak yang berbeza. Contohnya kalau budak-budak tu dia ada autism ke, ADHD, intellectual disability, kita cepat-cepat nak segregate dia duduk dekat pendidikan khas, pendidikan kelas belakang-belakang. Jadi the rest of the school tu macam almost tak tahu mereka ni exist. So pakai baju lain, rehat tak sama, tak ada sukan sama. So kita dah start bukan kita nak kata brainwash, tapi kita dah start terapkan pada mereka yang macam we are different. Kita ni lain, orang tu lain. So the system itself tu macam groom all this kind of mentality. Yes. Termasuk juga health system. Kalau sorry to say, contohnya kalau dulu sebelum ni, kalau design ward psychiatry tu letak belakang-belakang dekat rumah mayat, tempat orang tak nampak. Macam kita sendiri yang nak encourage the stigma to be there. So because all of this, stigma tu spread, kita panggil apa, semakin menular, semakin berkembang. Saya ada terbaca lah bila doktor bercakap tentang even dalam institusi kesihatan pun macam hospital kan. Saya pernah ada baca satu buku ni, tak silap saya tajuk dia diagnosis kot. Dia memang khas untuk doktor-doktor psikiatri yang menulis tentang pengalaman mereka dan sebagainya. Dan salah seorang daripada doktor tu ada mengatakan memang doktor-doktor yang bukan psikiatri akan mendiskriminasi mereka. Macam kalau nak makan tu mereka tak akan makan bersama ataupun akan berkatakan yang diorang ni memang doktor yang merawat orang gila. Jadi bila dah dengar sendiri daripada doktor tu macam it's true lah. Maknanya even in hospital pun benda tu terjadi doktor. So saya tak kata it's a generalized thing. It's more on individual level. Tapi there untuk sama ada encourage atau discourage certain behavior kan. Maksudnya there are people yang memang understanding the needs of psychiatry, tapi there are still
people, even among professional pun yang encourage stigma ni untuk grow. Contohnya saya pernah ditanya, kita deal directly dengan patient yang memerlukan bantuan daripada peguam. Dan peguam tanya pada saya, dia kata, kenapa doktor nak jadi doktor psikiatri ya? Jadilah doktor lain. Doktor ni, padahal kita tengah deal dengan dia punya client, menunjukkan we have some role, tapi dia still tak nampak our role. Dia nampak psikiatri ni something yang tak glamour lah. Tak glamour. Jadi saya setujulah dengan doktor apabila doktor menyentuh tentang how media shows mental illness kan, terutamanya di Hollywood lah. Sebenarnya banyak sangat, walaupun sebelum saya didiagnose pun saya dah banyak sangat tengok movie yang berkenaan dengan mental illness yang melibatkan keganasan, pembunuhan, jenayah dan sebagainya lah. Okey, dan tapi ada salah satu movie yang saya suka sangat sampai sekarang, tengok cerita nama movie dia, A Beautiful Mind, yang berkenaan dengan John Nash tu. Itu sebenarnya it's an eye opening lah kepada saya. Pada waktu tu memang saya baru saja didiagnose dengan schizoaffective. Jadi saya nak tengok macam mana dia grow that inside of him, and macam mana dia nak hidup, nak teruskan kehidupan dia untuk menjadi seorang yang even menang Nobel Prize pun kan, doktor. Okay, jadi doktor, sebelum kita teruskan doktor, boleh tak doktor shiftkan doktor punya kamera sikit? Sebab macam doktor macam terkat atau terpotong sedikit. Bagi doktor ke tengah sikit. Sikit lagi. Belah kanan doktor. Sekarang, okey. Doktor masih lagi di hujung skrin. Okey. Lagi sikit lagi. Rasanya doktor yang kena berubah tempat ke, bukan kamera? Ke macam mana? Oh no, sebelah lain. Yes. Okay. Nanti kesian viewer, dia ngintai doktor gitu. Okey doktor. Okey, kita akan teruskan ya doktor. Waktu saya didiagnose dengan mula-mula saya didiagnose dengan bipolar disorder type 1, dan kemudian saya berjumpa dengan clinical psychologist, dan clinical psychologist tu yang meyakinkan saya bahawa saya ada schizoaffective disorder lah. Dan saya yakin dengan penjelasan dia disebabkan pengalaman-pengalaman saya sendiri. Tapi pernah satu kejadian tu di mana saya di hospital, yang ni bukan saya nak merendah-rendahkan institusi psikiatri di mana-mana hospital pun, tetapi adalah perawat tu yang mengatakan ya penyakit ini tidak boleh disembuh. Jadi doktor, adakah benda itu benar? Okay, so ini something yang a bit tricky untuk kita discuss dalam masa yang pendek. Cuma saya selalu sebut secara ringkas. Dalam psikiatri kita tak bercakap tentang konsep sembuh, kita bercakap we shifted from concept of cure, sembuh, kepada konsep of recovery. Mana bila kita sebut sembuh, the focus ataupun kita punya ultimate target kita adalah absence of illness. Maksudnya kita dah tak ada lagi sakit. Sedangkan in recovery, dia punya fokus adalah kembali boleh berfokus despite sama ada illness tu still there atau sebahagian illness tu still there on the background. So ini konsep yang mungkin baru bagi setengah-setengah orang, tapi dia konsep yang sebenarnya lebih positif, yang lebih produktif bagi pasien. Sebab apa? Sebab penyakit mental ni dia berbagai bentuk, Faris. Dia ada yang bersifat kronik, ada yang bersifat episodik, datang dan pergi, dan ada yang bersifat kronik. Kronik ni maksudnya dia akan sentiasa ada. So bila kita bercakap mental illness tu boleh sembuh atau tak sembuh, kita tak boleh nak bagi general answer sebab each diagnosis tu dia different. Tapi kalau orang tanya adakah boleh seseorang yang ada mental illness itu recover, yes, every single mental illness ni sebenarnya boleh recover. Apa maksud boleh recover? Kalau target orang itu adalah dengan dia
dia nak capai sasaran bahawa dia boleh berfungsi. Berfungsi ni maksudnya kembali dalam kehidupan yang normal, dapat menyumbang kepada keluarga, menyumbang kepada masyarakat. It's something yang sebenarnya achievable pada level dia. Anak ya. Okey, jadi clear bila saya sebut tentang tu, saya ambil satu contoh Faris ada setengah question, dia target sembuh tu dalam erti kata dia tidak perlu lagi makan ubat. So pada saya, dia target yang sebenarnya to some extent unrealistic. Sebab ada setengah illness memerlukan individu tu bergantung pada ubat semua hidup dia. Jadi kalau dia letak sasaran tu, of course dia akan rasa hopeless, habislah, I have no future with. Tapi kalau target dia adalah untuk dia, okay, I have struggled because of this illness, my target is I want to susun balik kehidupan supaya boleh balik tolong mak, tolong ayah, susun ada rumah sendiri, boleh bekerja balik semula. It's an achievable target even with medication. So jangan letak ada medication tanda you are loser, tak ada medication tanda you are doing great. Ada orang yang tak ambil ubat dah, dia stop jumpa doktor tapi hidup dia miserable. So what's the point? So kita nak somebody yang boleh going back to the society and function. Dan saya selalu sebut, you should define your own recovery. Contohnya kalau saya ambil contoh direct dekat sini, Faris. And so in your situation, maybe masa you mula-mula dapat illness, you never thought yang you akan buat sharing macam ni, pergi talk everywhere, tulis buku, sharing on your experience. So this is never on your, possibly lah, never on your thought when you start knowing that you ada illness. Tapi as you go along the recovery process, you define apa yang nak cari dalam hidup ni. Of course, maybe this is what you find, this is what you feel satisfied with, and this is your definition of recovery. So saya tak kata everyone else should write a book, buat talk tulis buku. Dah siapa pula nak baca kalau semua orang tulis buku. So pun you have your own recovery. Contohnya ada passion yang dia kena buang kerja sebab orang discriminate dia. Dia kata tak apa, sebab orang tak nak ambil aku kerja, aku nak buat bisnes sendiri. So that's dia punya definition of recovery. Ada orang kena ceraikan sebab dia ada mental illness. Okay, that's fine. I move on. I want to have a happy life in my own way, even without the spouse, contohnya. So itu dia punya definition recovery. Let it be, tak ada masalah. Yang penting kita tahu apa yang kita nak capai dalam hidup. Jadi pengisian doktor tu dia somehow memetiklah memori lama saya. Ini sebelum saya kena diagnosis lah, maknanya waktu tu saya masih lagi aktif dalam usrah, dalam menyampaikan usrah kan, kita bercerita tentang Islam, kebesaran Allah semua kan. Jadi saya pernahlah berdoa pada Allah, ya Allah, aku nak 3 benda ni ya Allah. Aku nak, 1, ada kereta, sebab nanti bila ada kereta aku boleh pergi ke mana-mana saja untuk aku menyampaikan dakwah. Dan kedua, aku nak ada ilmu agama, supaya bila aku bercakap aku menyampaikan benda yang benar. Dan yang ketiga, saya lupa lah yang ketiga tu saya baca cakap apa. Kereta, adalah yang ketiga saya terlupa, tapi somehow Allah tak grant that wishes yet. Adalah dapat kereta, alhamdulillah dah ada kereta dah sekarang. Tapi tiba-tiba Allah macam right after that prayer, saya terus diagnosis bipolar. Dia macam, this is not what I asked for kan. Dia macam, kenapa aku dapat benda yang aku tak nak, dan benda ni sangat menyakitkan kan. Jadi akhirnya bila saya dah live with the illness, saya terinspirasilah dengan beberapa orang survivor dan macam mana mereka menyampaikan risalah mental health juga kan. Jadi baru saya nampak Allah nak letak aku dalam situasi macam ni supaya supaya aku boleh menyumbangkan sesuatu kepada masyarakat dalam isu kesihatan mental lah.
Jadi that's how I define my life right now. Sebab kalau misal kata saya masih lagi tak dapat insight tu, saya gagal untuk muhasabah diri kenapa saya dapat penyakit ni. Kemungkinan memang saya masih lagi cripple in my own bed, tak tahu nak buat apa, dan na'udzubillah mungkin saya dah sesat lah dari dari jalan yang benar kan. Kan. Boleh apa yang Faris sebut tu relate to well apa stigma itu sendiri. Kita banyak bercakap tentang stigma among society, tapi ramai orang lupa bahawa another form of stigma adalah self stigma. Maksudnya Betul. kita especially orang yang ada mental illness ni stigmatize themselves. Salah satu cara kita manifestasikan self stigmatization tu adalah dengan kita menyembunyikan kita punya sakit. Bukan saya nak kata semua orang kena canang dia punya sakit, tapi ada orang go to the extent of avoiding untuk seek help sebab dia takut label itu datang kepada dia. Sebagai contoh, ada orang kadang-kadang dia message dekat saya dekat personal Facebook, dia suruh saya tolong dia, bagi tahu dia sakit macam mana. At the end dia tulis saya takut nak jumpa doktor psikiatri ataupun saya tak nak jumpa doktor psikiatri, padahal dia tengah tanya doktor psikiatri ni. Basically dia nak kata kita nak deal with this behind the closet so that no one else akan tahu about it. So I'm afraid it's not something yang possible to happen. You have to break your own self stigma in order untuk kita move forward, untuk kita achieve that recovery. Jadi memang betul doktor, sebenarnya stigma masyarakat ni memang perit. Tapi self stigma ni lagi memeritkan sebab kita yang membuatkan diri kita rasa down, kita yang memandang rendah pada diri kita, dan akhirnya kita hilang arah tuju hidup kita disebabkan stigma tu lah. Jadi tadi doktor ada sebut tentang how people discriminate those patients yang masih belajar di institusi pendidikan dan yang bekerja kan. Jadi pernahlah beberapa talk saya yang saya buat di institusi pendidikan di universiti, di mana memang saya waktu tu hanya beri sharing tentang pengalaman saya saja. Ada beberapa pensyarah yang bertanya kepada saya bagaimana nak uruskan pelajar yang ponteng kelas, yang tak buat assignment ataupun yang cepat marah ke apa ke kan. Adakah dia tu mengalami penyakit mental ke atau apa ke, so macam mana nak handle. Jadi apa jawapan saya, minta maaf puan, saya bukan pakar psikiatri untuk jawab soalan tu, tapi insyaAllah saya akan carikan jawapan untuk puan lah. So mendengar sekarang ni kita ada peluang, so boleh tak doktor maybe beri advice ataupun tips kepada pensyarah di luar sana untuk handle pelajar-pelajar yang macam ni. So pun again another common question yang saya selalu dapat. In fact saya banyak menulis tentang ini so that it becomes a point of reference lah. Maksudnya saya, kalau orang tanya saya tak boleh nak elaborate panjang, saya suruh go to the page saya ke ataupun Twitter saya ke untuk look for the answer. Sama ada guna 3L ataupun 8C yang saya selalu share lah. Tapi secara ringkas saya nak sebut number one yang paling penting adalah understand them. Before kita assume anything ataupun before kita conclude anything from dia punya experience tu, it's always good untuk kita understand the context of the situation, get to know them, dapatkan maklumat yang membolehkan kita untuk tahu apa yang kita boleh bantu. Second is listen to them, dengar dan dapatkan maklumat apa yang kita boleh bantu mereka. Dan yang ketiga, link them dan harus mereka kepada orang yang boleh dapatkan bantuan. Sebab banyak kadang-kadang orang tanya tu dalam konteks seolah-olah dia nak sembuhkan orang tu, which is cuba. Kita ada, everyone ada dia punya role dia. And so contohnya warden ke, fellow asrama ke dan sebagainya. Your role is not as a counselor, it's not as a psychologist or doctor. So you won't be able untuk execute their role. And kita tak expect pun for you to execute that role.
And as long as anda jadi orang yang kita kata apa, memahati dan bantu memahami mereka dan linkkan mereka dengan support yang ada, then it more than enough. Bila tanya soalan yang sama, saya suka untuk reflect the other side of the coin as well. The other side of the coin ni adalah passion itu sendiri. Ada banyak passion yang mengadu pada saya, yang mereka rasa tak support, tak being supported, orang tak tolong, orang tak support dan sebagainya. Tapi at the same time kita juga kena faham bahawa sometimes sebab perkara itu berlaku adalah kerana pesakit itu sendiri tidak open up. Tidak sudi untuk berkongsi ataupun merumitkan keadaan dengan maybe tidak berterus terang ataupun menyembunyikan kenyataan dan hakikat sebenar dan sebagainya. So it's gonna be difficult on both sides sekiranya ini berlaku. Saya ambil satu contoh. Ada kadang-kadang tu ada patient yang bila datang jumpa doktor, dia kata semua benda okey, tak ada masalah, therefore kita tak bagi cuti. And then bila dia go university or go back to campus, dia rasa hopeless ke, dia rasa tak boleh nak tidur ke dan sebagainya, dia terus decide tak nak pergi kelas, tak nak buat assignment without seeking proper help. Therefore, it's going to be difficult for both sides lah kan. So, dia akan lecturer just nak simply tutup sebelah mata. So, as a lecturer, sebab saya bercakap sebagai lecturer juga, selain sebagai psikiatrik, so we have to have black and white. So, kena ikut prosedur dan sebagainya. So, kita sama-sama bantu and supaya everyone akan boleh membantu memperbaiki keadaan. That's what's important. Jadi isu ni memang memerlukan kedua-dua belah pihak lah untuk menyelesaikan masalah ni. Satu adalah pensyarah sendiri, satu lagi adalah pelajar tu sendiri untuk memberi peluang kepada orang lain untuk membantu dia. Betul ya, Doktor? Betul? Boleh dengar? Betul. Okay. Alright. Jadi saya nak beri sharing lah tentang pengalaman saya bekerja di sebuah syarikat di Kuala Lumpur. Syarikat itu memang diasaskan oleh warga Australia lah, memang syarikat Australia pun. Jadi mereka sangat open minded tentang mental illness ni. Saya pernah kena relapse pada awal tahun ni lah, akhir tahun lepas dan awal tahun ni memang relapse tu memang teruk. Saya terpaksa ambil leave for like maybe a month because of my severe depression kan. Jadi saya sampai satu tahap tu saya rasa macam aku nak berhenti kerja lah, sebab aku tak nak susahkan orang lain. Aku rasa aku tak berguna kan. Tapi bila tiba-tiba HR contact saya tahu, boleh tak kalau kita berjumpa semua kan. Jadi saya berjumpa dengan HR tu, dia memang beri suatu harapan kepada saya tahu. Dia kata, kenapa nak berhenti kerja? You are sick. It's not that you're not fit to work. Dia kata macam tu. You're just sick. Macam orang patah kaki juga. Kalau orang patah kaki, dia akan ambil medical leave, dia akan hospitalize. Sama macam you. Walaupun you invisible illness, tapi you still kena recover. Nanti lepas dah you recover, you can go back to work. So jangan ambil keputusan yang terburu-buru, dia kata macam tu. Jadi alhamdulillah dalam cerita saya memang saya diberi rezeki untuk bekerja dalam company macam tu. Tapi ada setengah orang, ada setengah patient, dia tak sebertuah saya lah. Macam ada beberapa kes yang saya dengar, majikan memberhentikan pekerja dia disebabkan dia hanya ada MDD sahaja. Jadi pada saya macam kenapa? Kenapa discriminate orang sampai macam tu sekali? Dia sakit kan, bukannya dia tak boleh bekerja. Jadi doktor, apa komen doktor tentang perkara tu lah? This is another common problem yang kita hadapi di the field, on the ground. Dan sebab kita ni antara problem dengan sistem yang kita kata tadi lah. Certain company ataupun contoh yang lebih solid, macam contohnya government agency, dia ada clear cut policy. Maksudnya tak boleh simply nak berhentikan orang for whatever reason. So even dia ada mental illness pun dia ada proses dia. Even kalau dia MC, masuk work ke atau do something yang maybe merisaukan majikan dan sebagainya, there are proses yang perlu dilalui. It is not as simple as because you have mental illness, you're not allowed to be here. Cumanya the same, kita panggil apa, polisi tu tidak wujud
secara menyeluruh lah. Maksudnya there are still loopholes and ada tempat-tempat ataupun ada jenis-jenis pekerjaan ataupun jenis-jenis majikan yang tak pandang polisi ini ataupun tak wujud dengan polisi ini. So this is something yang the way forward, kita kena tengok benda ni sebagai something yang kita kena systematizekan dia. Dan cumanya nasihat saya adalah get a professional help. Maksudnya kalau you being checked because of mental illness and you feel that you are not being taken care by your majikan, dapatkan nasihat profesional, jabatan buruh dan sebagainya, keso ke yang mana yang relevan supaya anda tak menghadapinya bersendirian. So they should advise you accordingly berdasarkan hak-hak yang ada. So saya tak boleh bagi specific advice, tapi pandangan saya adalah mental illness should not be discriminated unless it's a clear cut. Contohnya anda tidak boleh ada mental illness sekiranya pekerjaan itu melibatkan senjata api. So it's a clear cut, so no one will question about it. Tapi kalau benda-benda yang tidak ada dalam polisi and then just because of your view pasal dia punya illness tu menyebabkan you rasa dia tak sesuai di sini dan di sana, then you nak eliminate your workers, that is unfair and kita kena fight against it lah. Cuma kita juga sebagai employer, apa yang penting, kita sebagai pekerja, apa yang juga penting sebenarnya adalah berterus terang. Help them to be educated as well, untuk kita sedarkan mereka. Sebab kalau contohlah kita ada sakit, dan because of sakit itu tu kita tak boleh datang kerja dan sebagainya, tapi kita tak beritahu sebab kita tak tahu, so of course orang akan nampak kita sebagai bermasalah, tak ni. So kita pun on the other side kena do something about it, berterus terang. Jadi kalau kita sepanjang kita berborak ni kan doktor, kita dah somehow kita boleh tengok betapa luasnya stigma masyarakat terhadap penyakit mental dan pesakit mental sendiri kan doktor. Sampai satu tahap macam wow, this is too much kan. Jadi walaupun dia banyak kan doktor, tapi there must be a way for us to overcome this stigma. So as in your experience in your opinion sendiri, macam mana kita nak bendung stigma masyarakat macam ni? I mean like I know that this is almost impossible to make it disappear, like totally disappear. Tapi apa usaha yang kita boleh buat untuk bendung stigma ni? Saya rasa among all, antara sebagai the most powerful weapon untuk fight stigma ni adalah education, mendidik. Dan cuma pendidikan tu mesti berlaku at every single level. Maksudnya daripada level kanak-kanak, level sekolah, universiti, tempat kerja, media, social media, influencer, celebrity, politician, semua kena ambil peranan untuk educate. And sebenarnya like kita kena give credit that disebabkan the growing advancement of social media, kita dah start nampak sedikit sebanyak impact dan hasilnya, and in which orang dah start take seriously isu tentang mental illness. Macam contoh along PKP ni, walaupun PKP ni is about virus, coronavirus, tapi sangat banyak discussion yang ada di luar sana tentang stress, macam mana nak deal with stress, so that people akhirnya mereka menyedari bahawa you don't have to be labelled as mental illness patient in order for you to talk about mental illness. Betul. You are a person yang ada sanity, yang ada akal, you deserve to talk about mental illness because it's everywhere. It's part of it. It's everyone business. So parents cakap pasal mental illness, anak cakap tentang budak sekolah cerita tentang stress at school, cikgu cakap tentang stress of teaching online, orang yang bekerja bercakap tentang economic stress. So everything tu ada element of mental health issues. So bila kita educate, the more people know about it, the less stigma will come to it. And then the remaining tu it's about contohnya perbaiki kita punya akhlak, jaga kita punya percakapan, elakkan
apa perkataan-perkataan yang negatif. That is benda yang akan menyusul kemudian. Dan of course on a larger scale adalah polisi itu sendirilah. Maknanya kita cakap tentang sistem, contoh, if we talk about big company macam Faris experience personally, they started to appreciate tentang pesakit yang ada mental illness. They need to have counselor or psychologist on site, perlu ada pathway kalau patient kalau kerja stres nak buat apa. So dah start ada, so kita nak membumikan, kita nak bring this kepada semua level, so that you don't have to wait until you see a psychiatrist or psychologist in order for you to get help. So daripada contohnya ada masalah kat tempat kerja, problem tu dah resolve dekat situ because tempat kerja tu dah ada mechanism untuk curb ataupun contain mental health problem, dan dia tak akan melarat sampai jadi problem. Selalunya bila dia dah sampai level jadi depression, sampai level jadi benda yang lebih serius, memerlukan psikiatris, maknanya dia dah tak di-handle dengan baik pada level yang bawah. Sama juga, another important fight yang kita kena buat adalah fighting about improvement in family system. So that's also another kita panggil root cause of a lot of mental health problem. Dan kalau kita boleh inculcate ataupun kita boleh incorporate good parenting, basic psychology in parenting, kids, mental health among parents daripada awal, insyaAllah within family pun sebenarnya dia dah jadi therapeutic for kids to grow up and essentially preventing them untuk dapat mental illness. So that's how unique mental health issues is. Kami ni sebenarnya as a mental health professional hanya deal dengan tip of the iceberg saja. We are dealing with those yang need treatment, specific diagnosis, specific treatment. Tapi the rest of mental illness tu ada dekat bawah iceberg tu yang bigger, yang mana it involve tempat kerja, family, assignment, financial issues, criminal system, so semua tu sebenarnya saling berkait. That's how huge mental health world is. Jadi itulah harapan saya membuatkan Jemaah Talk ni dan menjemput doktor untuk memberi talk berkenaan dengan stigma ni, supaya viewer kita tahu viewer kita sekarang ni ada yang datang daripada berlatar belakang pelbagai latar belakang kan. Jadi saya berharap sangat agar mereka mengambil peluang ini untuk memberi untuk sentiasa educate diri diorang tentang mental health dan memberi pengisian sharing tentang mental health juga. Jadi sebab benda ni pada saya untuk membendung stigma masyarakat tentang mental illness bukannya kerja sehari dua, bukannya projek setahun dua. Mungkin selepas kita tiada pun stigma masyarakat ni masih ada. Jadi jadi orang yang akan meneruskan perjuangan kita dalam membendung stigma masyarakat ni adalah generasi-generasi yang akan datang. Jadi insya-Allah viewer di luar sana, keep on educating yourself tentang mental health, and insya-Allah kita macam nak cakap, this is one of the ways for us to untuk expect Allah untuk terima amalan kita juga. It's not always we talk about agama, kena cerita pasal Al-Quran, hadis, not all that. Tapi dengan cara kita memberi manfaat pada orang lain pun Allah akan terima juga kita punya amalan tu kan. Jadi doktor, kita dah bersembang banyak dah. Okay, stigma masyarakat pun kita dah boleh nampak dah. Dia macam it's not that clear tapi it's clearer kan. Jadi sebelum kita tamatkan kita punya sesi ni doktor, ada tak take home messages yang doktor nak berikan kepada viewer kita? Okay, so pertamanya terima kasih Faris for the opportunity. It's always honoured dapat bersembang dengan Faris dan mereka yang very kita panggil very bersemangat berkongsi tentang mental health issues. Kalau kami ni bercakap tentang mental health issues, orang tak pelik because itu kerja kami. Tapi kalau orang-orang macam Faris dan
all the NGOs, individuals yang bercakap tentang mental health ni, kita memang salute because you are doing a huge favor to the mental health system di Malaysia ni. So keep up the good work, and insyaAllah maybe kalau kita tak nampak pun kesan dia hari ini, kesan tu akan ada at some point. Contohnya macam bila saya menulis buku, I never thought about orang macam Faris akan baca dan felt that it will change your life to some extent. Tapi somehow it reads you. And so sama juga bila kita berkongsi tu, don't think about siapa yang akan baca, siapa yang akan dengar. Just keep on sharing. InsyaAllah dia akan touch one person at least, one heart, one soul, yang mana from there dia akan make the person grow as a human being, a better person. That's good in itself. So saya sangat setuju dengan apa yang Faris sebut. Ini pun sebenarnya adalah insyaAllah bahagian daripada amalan kita. So orang di luar sana yang view, yang follow apa yang Faris and the gang buat all this while, please appreciate it as one of the source untuk kita berkukuhkan, empower those with mental illness. It is more powerful than medication itself. So it's one way yang kita nak bantu mereka recover. InsyaAllah there's always hope untuk mereka yang ada mental illness. Don't hide, jangan bersembunyi, fight self-stigma first. The society stigma tu will disintegrate on its own bila kita as a society, bila kita as individual come together melihat mental illness sebagai everyone business, insyaAllah. Okay, terima kasih doktor atas nasihat doktor ya. Jadi alhamdulillah kita pun dah sampai ke penghujung rancangan. Wow, macam dalam TV3 pula kan. Jadi insya-Allah satu hari nanti saya akan jumpa doktor lagi. Kita tak habis lagi ni nak berjemaah ni sebenarnya. Pendek sangat ni. Dia at least doktor kena buat satu daurah lah berkenaan mental health. Boleh insya-Allah. Okey doktor, terima kasih kerana sudi bersama saya pada hari ini dalam Jemaah Talk. Take home message jugalah kepada viewer di luar sana. Jangan anggap mental health ni sebagai satu benda yang remeh-temeh. Kan kalau ada mana-mana organisasi ataupun NGO yang membuat talk berkenaan dengan mental health ni, tolonglah hadirkan diri. Sebab doktor, kadang-kadang saya rasa sangat kecewa sebab kadang-kadang orang yang tak pernah mengalami mental health issue ataupun tak pernah berdepan dengan orang yang ada mental health issue ni, diorang tak anggap benda ni sebagai benda yang serius. Jadi program-program yang macam orang buat untuk buat awareness ke apa ke tentang mental health mesti kosong kadang-kadang tu. Tapi alhamdulillah from time to time saya boleh nampak lah dia punya progress, ramai dah orang ambil tahu tentang perkara ni kan, terutama mahasiswa sebab mungkin mereka stres dengan assignment dan sebagainya. Jadi mereka pun pergi ke mental health talk untuk mengambil tahu tentang kesihatan mental. Jadi itu adalah satu progress yang positif. Jadi terima kasih sekali lagi kerana mendengar kami punya celoteh jemaah-jemaah ni, dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi di sesi yang akan datang. Doktor, terima kasih sekali lagi ya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya.